teknologi maklumat dan komunikasi tapak perpaduan Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke fokus saya dalam topik pengaruh teknologi maklumat dan komunikasi atau TMK ke atas kesepaduan nasional Malaysia. Khususnya, fokus kita hari ini TMK sebagai tapak pengukuhan kesepaduan nasional iaitu bagi topik 7.4 dalam modul MPU3182. Hari ini saya ingin berkongsi bagaimana teknologi maklumat terutamanya media sosial sebenarnya memainkan peranan besar dalam merapatkan hubungan antara rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Yang pertama, TMK sebagai jambatan rentas kaum. Kalau kita lihat, kehidupan harian kita hampir semua interaksi kita kini berlaku secara digital. Betul tak? Di media sosial seperti TikTok, Instagram dan Facebook kita bukan saja berhubung dengan rakan sekelas atau rakan sekerja tetapi juga orang daripada negeri dan adat budaya yang kita tidak pernah jumpa. Bagi saya, inilah keunikan CMK yang memecahkan jurang sosial. Saya sendiri banyak belajar tentang budaya Sabah dan Sarawak melalui kandungan video-video yang mereka upload seperti Hari Keamatan, Hari Gawai. Selain mereka ada seperti contoh semanzau, makanan tradisional mereka seperti hinawa, ambuyat dan umai yang tak pernah kita rasa. Melalui perkongsian harian ini, saya mula melihat bahawa kepelbagaian budaya bukanlah ancaman tetapi satu bentuk kekayaan identiti negara kita. Lagi banyak kita lihat budaya kaum lain, lagi kecil stereotip kita terhadap mereka. Dan inilah asas kepada perpaduan. Yang kedua adalah solidariti ketika krisis. Peranan GMK paling ketara apabila Malaysia berdepan dengan krisis besar sebagai contoh banjir besar di Kelantan saya masih ingat bagaimana media sosial berubah menjadi pusat operasi Malaysia melalui WhatsApp, Telegram dan Facebook orang ramai berkongsi maklumat atau lokasi masa yang terkandas di situ juga mereka meminta bantuan untuk menyelamat, mengumpul derma dan bekalan dan yang menariknya bantuan tidak mengenal kaum orang Cina atau India dari jauh mereka menghantar bantuan ke kampung Melayu NGO Sabah dan Sarawak menghantar barangan keperluan dan sukarelawan dari Semenanjung serta Borneo bergabung tenaga ini semua berlaku kerana TMK menyambungkan kita secara masa nyata Contoh kedua adalah mobilisasi COVID-19 di Sabah Ketika kes COVID-19 yang berlaku di Sabah meningkat dengan cepat Manakala, platform digital memainkan peranan yang sama penting. NGO kesihatan menggunakan Instagram dan Twitter untuk memerlukan PPE, oksigen dan makanan. Orang ramai dari seluruh Malaysia menyumbang walaupun mereka tidak pernah menjejak kaki ke Sabah. Melihat semua ini, saya sedar bahawa TMK bukan sahaja merapatkan hubungan kaum tetapi merapatkan jarak antara Semenanjung dan Borneo. Ini membuktikan bahawa perpaduan boleh digerakkan dari hujung jari. Yang ketiga adalah pengalaman peribadi saya sendiri. Saya ingin berkongsi pengalaman saya yang menguatkan keyakinan bahawa TNK benar-benar membantu membina perpaduan. Saya berpeluang menamatkan pengajian di Institut Latihan Kementerian Kesihatan Malaysia. Sepanjang tempoh latihan, saya belajar bersama rakan-rakan daripada pelbagai kaum. Melayu, Cina, India serta rakan-rakan dari Sabah dan Sarawak. Dengan logat-logat masing-masing, susah juga kita nak faham walaupun kami datang dari latar belakang yang berbeza hubungan kami sebenarnya banyak terjalin melalui platform digital seperti WhatsApp Group, Google Classroom dan Telegram di situ kami berkongsi nota, bertanya soalan, siapkan tugas, kumpulan dan saling membantu dan semasa hari graduasi kami meraihkan kejayaan bersama sebagai satu keluarga Malaysia bagi saya inilah contoh jelas bahawa TMK mencipta komuniti digital yang merentas kaum, mengukurkan identiti nasional kita. Yang keempat adalah TMK sebagai ruang pendidikan dan wancana eksklusif. Selain interaksi sosial, TMK juga menyumbang kepada perbaduan melalui yang pertama adalah melalui pendidikan eksklusif platform seperti Gmail, Google Classroom dan YouTube Education. Untuk memastikan semua pelajar di Malaysia sama ada di bandar, pedalaman Sabah atau Sarawak mendapat akses pembelajaran yang sama. Ini mengurangkan jurang pendidikan antara kaum dan negeri. Yang kedua adalah wacana awam yang menyatukan di media sosial. Rakyat semakin banyak membincang tentang isu kebangsaan berbanding isu perkauman. Kita bercakap tentang khazanah hidup, reformasi pendidikan, peluang pekerjaan dan kemajuan negara. Apabila fokus kita sama, identiti nasional menjadi lebih kuat. Kesimpulannya, di sini saya boleh mengatakan bahawa um, TMK bukan sekadar alat komunikasi, ia adalah tapak digital perpaduan nasional yang menyatukan kita melalui yang pertama, interaksi budaya harian. Yang kedua, solidariti ketika krisis. Yang ketiga, komuniti kepada pembelajaran dan wacana eksklusif. Namun, kita perlu juga tahu bahawa TMK boleh menjadi alat memecah belahkan jika kita tidak beretika. Tanggungjawablah kita untuk menggunakan teknologi dengan adab dan berhati-hati dengan maklumat yang kita ingin sebarkan. Jika kita beretika, TNK akan terus menjadi jambatan yang menghubungkan rakyat Malaysia dari Perlis hingga ke Tawau. Terima kasih kerana mendengar pokok saya hari ini. Saya akhiri dengan salam hormat dan jumpa lagi. Assalamualaikum.